Assalamualaikum boleh-boleh. Boleh-boleh semua sihat tak hari ni? Hari ni boleh-boleh bersama dengan Cikgu Bu. Dah, Cikgu apa? Semua ni kan Cikgu, Cikgu Bu. Dah, semua-semua sama Cikgu Bu. Dah, okey. Dah, nampak tu Cikgu Bu sama ni. Siapa tahu ini gambar apa? Apa ni? Gambar Bu. Dah, warna bulat ni ada warna apa? Ha, siapa tahu? Kuning. Ini. Tu warna apa tu?
makin good. Wah, pandainya. Sini. Okay. Makin good. Makin good. Okay, good. Lagi satu, lagi satu. Okay, good. Mama tak nak kata ni. Kita lain.
Ungu merah jambu, coklat hitam putih kelabu, warna-warna kelilingku, merah hijau jingga biru, kuning ungu merah jambu, coklat hitam putih kelabu, semua warna kini ku takut. Warna-warna kelilingku, merah hijau jingga biru, kuning ungu merah jambu, coklat hitam putih kelabu, semua warna kini ku takut, semua warna kini ku takut.